Silent please. Yep. Okay. Ya, pada hari ini satu pendakwaan bersama melibatkan dua kes. Satu kes melibatkan pertuduhan daripada MACC dan satu lagi kes melibatkan pertuduhan pihak polis. MACC punya kes ada 4 pertuduhan, polis ada 21 pertuduhan. MACC punya kes adalah melibatkan yang dipanggilkan predicate offences, ya, yang dituduh di bawah seksyen 23 dan polis di bawah money laundering. Saya boleh katakan ini sejarah kali pertama kedua-kedua jabatan bekerjasama, we are coordinating each other dan pertuduhan pun dijalankan bersama. Sebelum ni belum ada lagi siasatan bersama di mana kedua-dua kes polis dan MACC dituduh bersama. So lepas ni ada tuduhan lain tak? Ya. Kita ada expect pertuduhan saya lain. Saya tidak menolak kemungkinan akan ada pertuduhan lain. Against Datuk Siro Smart? Against some other people. Yeah. Some other people. Is it related to Najib? I don't want to comment. I also don't want to comment. Datuk Sri Rosma bila akan di... You may know better than me. Datuk Sri, recently I know that Shafi, the lawyer Shafi has been charged. So how long will Shafi continue to in this case? I'm not in the position to answer that because I raise it to the prosecutor. Because I'm just an investigator here. So lepas so let the prosecutor do their job for them. I don't want to comment on that. Probably there will be some more charges, probably. So bila dah? Okay. Rosma be charged later. Who? Rosma? Will Rosma be charged later? I'm not denying on that. Datuk, bila agaknya Rosma akan didakwa? Ada masa terdekatnya ke? Saya tak ada maklumat tentang tu lagi, ya. Datuk Sri, mungkin akan ada lagi pertuduhan bersama selepas ini. Turang bersama tu dia? Turang maksudnya dengan SPRM dan Peristira di Malaysia. Kemungkinan. Ada lagi tak IP berkaitan dengan 1MDB? IP 1MDB memang ada lagi, ya, antara polis dengan MACC, terutama sekali berhubung dengan asset tracing melibatkan wang 1MDB. Asset tracing? Ya, asset tracing wang 1MDB atau aset 1MDB di luar negara. Sebab Tommy Thomas sebelum ni kata SPRM masih belum bagi dia IP dengan 1MDB. Tak, itu cerita lama, eh. Jadi we are progressing to many things here. Ya, okay? Datuk Sri, kita tahu 2013 lepas hari itu dia dipulangkan balik dana-dana yang dia dapat tu. Saya boleh kata beginilah. Tadi telah dipertuduhkan beliau dan permohonan peguam tadi kepada mahkamah jelas mengatakan supaya mana-mana pihak tidak memperkatakan tentang kes ini. So I respect the court decision here ataupun court process di mana saya kepada mana-mana pihak pun saya tidak mahu membicarakan apa-apa keterangan di sini kerana ini sub judice proses mahkamah, ya. Yeah? Datuk Sri, tadi Datuk Sri cakap selepas ini akan ada beberapa orang lagi yang akan di-charge. Ya. Yeah. Related to 1MDB, Datuk Sri Najib. Itu saya tak nak komen dulu lah. Ahli politik? Pun saya tak nak komen. Ya, kan? Adakah SPRM ada panggil Tokpa sebelum ini? Panggil siapa? Tokpa? Oh, Datuk Mustafa? No. Adakah dia terlibat? Dia telah pulangkan kebanyakan duit yang dia... I think kita tunggu perbicaraan nanti. Kita akan lebih tahu. Saya tak nak komen perkara yang telah dituduh di mahkamah. Okay? Terus, kenapa tuduhan bersama dengan PDR? Tuduhan bersama ni kerana polis menjalankan siasatan di bawah money laundering. MACC menjalankan siasatan yang dinamakan predicate offences, ya, ataupun dipanggil basis offences. So investigation on this started from our report. That what we call predicate offences. Then from there on, money laundering offences file been open. Okay, that's why prosecutor join these two cases and they tried together. So the case started from MACC. Correct. Baru polis involved. As for predicate offences yang tadilah. Alright. Okay. Thank you. Siapa ni? Okay.